Okey. Kita sambung balik pasal kita buat pesta ni. Hari tu kita ada tukar enjin dia. Kan? Tukar enjin sebab dia punya enjin masuk air lah. So, dekat sikit tengok. So, ni kita dah masuk enjin lain lah. So, dah running. Coolant pun okey. So, sistem condition semua. Setakat ni kita test running okey. Lepas tu, okey. Bila kita dah masuk enjin, kita kena scan juga untuk pastikan dia punya sistem semua okey. Jadi one dah scan tu pakai komputer ni. Zoom sikit. Ni pakai komputer ni kita dah tengok semua lah. Dia punya kod-kod semua. Jadi bila dah settle ni semua, so kereta ni kita dah test. So kita nak test, nak hantar gas semua lah. Okey, so rasa proses dah tak apa, kereta pun dah okey. Okey, Wan, kita boleh hantar kereta ni. Tapi akhirnya musim PKP ni customer susah sikit nak datang. Berisiko. Jadi kami pergi ambil dan hantar kepada customer. Okey. So, jalan dulu. Terima kasih. Jadi TV.